Selamat petang salam sejahtera. Ini isu dan berita terkini yang sahih, rasmi dan muktaman. Pada petang ini jam 3 akan diumumkan berkaitan pembubaran parlimen di mana yang uh, berhormat yang amat berhormat Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob akan membuat pengumuman keputusan muktamad sama ada akan bubar parlimen 100% pada hari esok ataupun akan ditunda. Semua ini belum lagi ada kepastian kerana di dalam um, poster yang sedang saya tularkan sekarang ini tidak ada diberitahu apa-apa mengenai sama ada pembubaran 100% ataupun hanya pengumuman makluman bahawa uh, parlimen ditolak ataupun parlimen uh, pembubaran parlimen ditolak kerana keputusannya sebenarnya semuanya datang daripada Yang di-Pertuan Agong bukan daripada Perdana Menteri itu semua adalah Uh, budi bicara yang di Perdana, uh, Perdana Menteri. Selain daripada itu juga dimaklumkan kepada Parlimen bahawa tidak ada perubahan untuk persidangan Parlimen pada hari esok. Jadi menjadi tanda tanya adakah uh, benar Parlimen akan bubar ataupun uh, perutusan pada petang ini bukan untuk bubar tetapi hanya memberitahu bahawa keputusan yang dipertuan agung adalah untuk menolak pembubaran parlimen. Kalau benar itu adalah menolak pembubaran parlimen, maka benarlah parlimen akan bersidang seperti biasa esok karena belum ada makluman rasmi kepada speaker dewan rakyat berkaitan perkara ini. Jadi Pada pendapat aku kalau benarlah parlimen bubar pada hari ini pukul 3 petang aku fikir inilah sejarah paling luar biasa pernah berlaku di seluruh dunia. Kenapa? Sebab parlimen dibubarkan di saat-saat um, ada jangkaan bencana besar akan berlaku kepada negara iaitu banjir dan juga perubahan monsun. Kalau ini berlaku, marilah kita sama-sama Sambut saja pembubaran ini dengan hati yang terbuka Aku bukan taknak mengundi, aku mau mengundi Dan mari kita semua sama-sama mengundi Undilah dan jangan tak turun Karena kalau niat mereka, kalau niat yang mau membubarkan ini Berniat, mau supaya peratusan mengundi daripada pengundi-pengundi rakyat rendah Mari kita buktikan bahawa Itu adalah jangkaan yang salah Beramai-ramai kita turun mengundi Kita hukum siapa yang patut dihukum Dan kita sokong siapa yang patut disokong Terpulanglah kepada anda Ini adalah negara demokrasi Jangan anda pula pandai-pandai marah dengan orang lain Kerana seperti anda juga, mereka juga menyokong orang-orang tertentu yang mungkin anda suka dan mungkin juga mereka menyokong, tidak menyokong yang anda suka. Ah, macam itulah, masing-masing kita punya pemikiran, pendekatan dan keinginan sendiri. Pada pendapat aku, kalau PRU dibuat juga dan memang pada waktu banjir, hmm, tidak masalah. Yang penting, jangan sampai berlaku kalau itu pengundi parti ini, Akan dinaikkan perahu supaya dapat mengundi. Kalau dia pengundi parti yang ini pula, pembangkang, atau kerajaan, atau sebaliknya, jangan pula itu ditinggalkan. Jangan ada pilih kasih, patutnya, dan perlunya semua orang. Kalau mau disuruh mengundi, sama-sama lah mengundi. Jadi, saudara-saudara, sudah hampir terjawab. Kita tunggu tinggal beberapa minit dan jam sahaja lagi Kita akan ketahui apa sebenarnya yang berlaku pada hari ini Dan adakah kita akan mengundi pada musim banjir ini Ha Ini mesti seronok punya lah Musim banjir pun musim banjirlah Kita belasah saja Malaysia kita punya Kita jaga sama-sama Cintai Malaysia ku Bye bye Dilaporkan juga dengan begitu kencangnya Hari ini PRU15 akan diadakan atau pembubaran parlimen akan diadakan hari ini dan dalam diam-diam Ismail Sabri Yaakob telah mendapat perkenan yang dipertuan agung kata laporan. Uh, yang di uh, Ismail Sabri Yaakob telah berjumpa yang dipertuan agung tanpa disedari oleh media pada hari kemarin Yang dipertuan agung dikatakan menurut sumber NST mereka ataupun uh, Ismail Sabri Yaakob telah pun menghadap Yang di-Pertuan Agong kelmarin tanpa disedari disedari oleh media uh, kerana media sibuk di dalam uh, sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan dan tidak ada ura-ura tiba-tiba pula menurut sumber Ismail Sabri telah mendapat perkenan untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong sebelum Yang di-Pertuan Agong membuat lawatan ke uh, United Kingdom Saudara-saudara Sekiranya PRU15 memang diadakan pada waktu ini dan pembubaran dijangka dan seawal-awalnya berlaku pada hari ini, apa yang akan berlaku ialah bajet 2023 yang telah dibentangkan baru-baru ini bolehlah dianggap sebagai burn. Sudah hilang dan tidak bermakna lagi ataupun boleh kata batal kerana ianya akan sia-sia jika Parlimen bubar pada hari ini bajet 2023 yang dibentangkan pada Jumaat akan menjadi sia-sia ataupun burn boleh istilahkan burn kerana ianya perlu dibentangkan sekali lagi. Jadi makna kata kalau dibentangkan sekali lagi boleh dalam bentuk yang baru ubah suai ataupun langsung tak boleh diterima lagi yang ter, uh, yang telah dibentangkan itu. Jika parlimen dibubarkan dalam masa terdekat atau hari ini maka budget 2023 adalah menjadi sia-sia seperti mana yang diperkatakan banyak sepanjang hari ini. Bagaimanapun pengurusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata akan membentangkan belanjawan lebih baik jika rakyat memilih gabungan itu pada pilihan raya umum akan datang. Aku pikir teknik membentangkan budget sebelum pilihan raya umum adalah satu tindakan yang kurang bijak. kerana ia telah memperlihatkan kelemahan dalam bajet yang dibentangkan oleh AMNO melalui Perdana Menterinya. Maknanya ada ruang untuk parti-parti lain seperti Perikatan Nasional dan Pakatan Harapan untuk membentangkan bajet mereka yang mungkin akan jauh lebih baik daripada bajet yang telah dibentangkan pada hari Jumat yang lalu. Kerana bak kata orang tekniknya, strateginya, strategi lawan telah diketahui, jadi tinggal mencantas saja strategi itu jadi aku pikir, tindakan membentangkan budget sebelum pembubaran ataupun belum uh, pembubaran adalah satu perkara yang merugikan dan hanya akan menguntungkan apabila ianya telah diluluskan oleh parlimen apabila telah diluluskan, maka mau tidak mau, siapapun kerajaan pada selepas itu perlu mengikuti bajet yang telah diluluskan itu. Tetapi kalau pembubaran berlaku sebelum bajet diluluskan, itu dianggap bolehlah dikatakan bajet itu burn. Saudara-saudara, bukan nak takabur kata Muhyiddin Yassin. Tetapi kita yakin kita mampu menawarkan lebih baik untuk rakyat selari dengan prinsip Perikatan Nasional mengutamakan rakyat. Muhyiddin juga berkata, beliau berharap pakatan harapan terkenal kerana tidak menyempurnakan janji kepada pengundi. AMNO dan Barisan Nasional pula bukan sahaja sudah terpalit tetapi bergelembung dengan isu rasuah dan salah guna kuasa kata Muhyiddin. AMNO dan BN ini seperti sudah ada DNA. Jika kita pilih, ada tersam dan budaya lama akan balik semula. Rasuah tidak boleh selesai. Salah guna kuasa terus berlulasa kata Muhyiddin. Uh, Muhyiddin lagi melalui sumber satu berita itu dia pendedahan yang luar biasa daripada Muhyiddin Yassin apabila beliau berkata bajet 2023 akan jadi sia-sia jika Parlimen bubar hari ini selain itu yang menarik juga apabila Muhyiddin mengulas bahawa rakyat perlu memilih Perikatan Nasional karena ia merupakan pilihan terbaik pada masa ini. Pakatan Harapan terkenal karena tidak menyempurnakan janji, kata Muhyiddin Yassin. Manakala, kata Muhyiddin pula, AMNU dan Barisan Nasional pula, bukan sahaja sudah terpalit tetapi bergelembung dengan isu rasuah dan salah guna kuasa. Beliau berkata AMNU dan BN ini seperti sudah ada DNA. Jika kita pilih, adat resam dan budaya lama akan balik semula. Rasuah tidak boleh salah, selesai dan salah guna kuasa terus berleluasa. Sila tinggalkan komen anda tentang isu pada kali ini dan ikuti terus channel ini.